proses mereka. Okey. Saya rasa semua latihan-latihan tu seterusnya dia dia menjurus kepada satu-satu kepada -satu, dua perkara. Pertama sekali peningkatan kualiti uh, dan juga dollars and cents. because uh, sebab, sebab kerana uh, antara isu yang dihadapi oleh pengeluar kereta tempatan adalah ketidakpercayaan uh, warga tempatan tentang kualiti kereta tersebut dan juga dollars and cents. Bagaimanakah uh, latihan-latihan yang diberikan boleh menyumbang kepada bottom line syarikat-syarikat pengeluaran otomotif di Malaysia macam mana? Oh memang saya um You, you know to be competitive um komponen-komponennya terdiri daripada kena uh, kena ada quality yang bagus. Mm -hmm. Kerana uh, quality yang tak akan menyebabkan warranty liability uh, even dalam proses sendiri pun kalau banyak melibatkan rejection, proses tersebut pun akan actually uh, apa yang kita panggil hidden cost of quality ya yeah, banyak melibatkan cost sebenarnya. Mm -hmm. Jadi uh, yang penting sekali kita kena letak tenaga uh, pekerja yang mahir pada proses yang betul, mesin yang betul dan pada metodologi yang betul. Jadi kalau 4M tu dekat you know, in, the, in the automotive industry mm -hmm. kita cakap mengenai 4M. Kalau 4M tu betul, aa, jadi produk yang keluar daripada proses tersebut memang akan mengikuti standard ataupun perewayaan proses ataupun produk tersebut. Mm -hmm. Jadi ianya orang kata do it right the first time. Ha, jadi bila produk tu dapat dihasil dengan kualiti yang bagus, jadi ianya tak akan melibatkan lagi hidden cost, warranty, liability issues dan sebagainya. Itu satu. Nombor dua? ialah dengan membuat satu proses dengan cara betul kita dapat kita punya efficiency ya our process uh, efficiency jadi with the process efficiency satu-satu uh, proses boleh uh, dibuat dengan mengeluarkan produk pada cycle time yang telah ditetapkan mm -hmm. satu hari sepatutnya mengeluarkan uh, contoh seribu unit uh, so kalau tenaga tu memang mahir Uh, dan proses tu memang stabil jadi ianya boleh mengeluarkan 1000 unit pada setiap hari mm -hmm. jadi orang kata memang menepatilah dia punya efisiensi dia punya output of the day So kalau dia punya uh, tenaga tu tak mahir dan dia punya proses pun tak stable jadi dia keluar kurang. Jadi bila, bila, bila keluar, bila kurang you know dia kena they still have to you know get the 1000 unit per day. So apa yang terjadi itu ya kena buat overtime mm -hmm. dan kena buat catch up activities weekend dan sebagainya. So, itu kena kena kerja lebih efisien lah. Yes, exactly. Okay, Kita akan berhenti berehat seketika. Kembali selepas ini, kita nak bincangkan pasal uh, ekonomi of skills. Sebab kat Malaysia ni, uh, sampai pada satu ketika, dia akan tepu dan bagaimanakah kita menyediakan pengeluar-pengeluar kereta tempatan untuk mungkin bergerak ke uh, pasal ekspor yang lebih meluas. Dan seterusnya adalah uh, electric vehicle. Okay. Apakah uh, perancangan ketika ini? Dulu ada perbincangan, baru-baru ini ada perbincangan yeah. dan apakah susulan yang selepas ini? Okay. Dan kita akan bertemu kembali dalam Business Awareness sebentar lagi. bertemu kembali kita bersama dengan Madani Sari, Ketua Pegawai Eksekutif Institut Automotive Malaysia, bincangkan tentang uh, hal tujuh Automotive Industry, uh, Industri otomotif Malaysia pada tahun 2011 dan seterusnya. Seterusnya, kita bincangkan pas ekonomi skill, perlu hmm. meluaskan lagi pasaran, menyediakan pengeluar-pengeluar kereta tempatan <coughs> untuk memastikan mereka boleh bergerak lebih jauh ke hadapan dalam pasaran yang lebih luas. Okay, um, I think memang is a public knowledge yeah? Malaysia uh, you know is going to be accelerated uh, you know in terms of the uh, vehicle Yeah. so uh, memang ialah uh, dengan population kita cuma 28 juta dan sebagainya jadi uh, memang the way way forward ialah kita kena uh, meneruskan usaha untuk ekspor, mm -hmm. untuk ekspor uh, ada di dalam region ASEAN ataupun uh, global. Okay? Uh, ingin saya tekan dekat, dekat sini bahawa dekat ASEAN region ni sekarang ni um, uh, volume-nya lebih kurang dalam 1.2 to 1.5 million tetapi mm -hmm. dalam 2020 uh, which is just 9 uh, years from now the volume will increase to 3 to 4 million mm -hmm. itu ASEAN region sahaja. Jadi uh, apakah kita punya uh, preparation for us to uh, maximize uh, the that market potential dalam ASEAN itu sendiri. That, dalam masa yang sama uh, itu untuk vehicle tapi uh, at the same time kalau untuk vendor uh, mm -hmm. untuk vendor untuk kita punya suppliers mereka mem mempunyai peluang bukan hanya supply kepada existing OEM dekat Malaysia hmm. tapi mereka juga berpeluang untuk supply kepada OEM di luar negara. mereka juga boleh bergerak seiring mereka dengan pergerakan dengan uh, pengeluar kereta uh, tempatan bers uh, dan juga mereka boleh export kepada pengeluar kereta di luar negara sana hmm. di US the U, sorry the US the Europe the the, the China dan sebagainya you see. so actually there's not nothing stopping us uh, from exporting overseas cuma isunya kat sini ialah we need to be competitive our mm -hmm. quality must be right our cost must be competitive we I'm not saying cheap cost you know mm -hmm. we are not a low cost country anymore but we need we need to be competitive so ingin saya maybe uh, I should say an example baru-baru ni bersama dengan Miti kita telah Uh, membuat uh, satu trade promotion dekat US uh, in in the state of Kentucky dan juga in the state of Tennessee. Jadi kita membawa bersama dengan kita uh, kita punya OEM dan juga kita punya vendor community dan kita telah bergerak ke sana dan kita telah bertemu dengan the government, the governor of Kentucky uh, dan uh, dan semua dia punya apa nama ni um, Uh, association lah, kat sana kan mm -hmm. vendor Association, OEM Association dan juga uh, kita mau buat business matching. Sebanyak so, lebih 30 syarikat uh, yang based in, in the US came to the business matching and they were actually very surprised to hear mm -hmm. about what, what Malaysia has to offer in terms of uh, our expertise in the automotive industry. Ingin saya beritahu kat sini in terms of uh, Uh, dalam otomotif ni kita divide into six sectors kalau okay. untuk supplier kita ada plastik kita ada rubber kita ada uh, apa nama tu metal dan sebagainya so uh -huh. actually Malaysia we are uh, competitive when it comes to plastic when it comes to rubber when it comes to metal for your information ever since kita balik daripada uh, US and then kita dah start this quotation, uh, quotation process okay. in the US we I think initial target kita sekian banyak tapi sekarang ni kita melepasi target kita I would say almost like 5 uh, kali ganda lebih daripada target okay. kita. Seterusnya, kereta elektrik, uh, secara ringkasnya mungkin di manakah kita dan bagaimana kita boleh bergerak ke hadapan? Apakah yang perlu dilakukan lagi? Besides infrastruktur, uh, kaji teknologi dan sebagainya. Ya, yeah, a uh, secara ringkasnya okey. Okay. Um you know all the while Malaysia kita start dengan automotive industry okay. 25 tahun dengan ICE technology dan mm -hmm. internal combustion engine. So sekarang ni satu dunia bergerak kepada Uh, electric vehicle, green technology. So, sekarang ni semua orang bermula daripada kosong balik. You know. So, ah. this is an opportunity sebenarnya untuk Malaysia uh, uh, you know, start re really from zero daripada semua uh, you know, berserta dengan semua OEM yang lain and, and we we kick at the same time dengan jadi, the other OEM. Jadi kita ada, kita ada peluang untuk bergerak ke this, depan. This, this pantas. is the chance, this is the opportunity okay. that we need to grab. Okay? okay, And I'm actually currently it's a very exciting uh, time mm. in the industry sebab kita punya local OEM pun bergerak, Proton is moving towards uh, EV um, dan baru-baru ni kita ada membuat EV roundtable discussion. That's the first nah. Malaysia EV roundtable discussion kita membuat in collaboration dengan uh, Green Technology okay. Corporation and the kereta. So membincangkan mengenai infrastruktur you know, polisi dan sebagainya. How do we move forward, you know, in accommodating the EV into into Malaysia. Okay, terima kasih madani Sari, Ketua Pegawai Eksekutif Institut Otomotif Malaysia. Mungkin kita perlukan banyak masa lagi untuk bincangkan pasal industri ini dan kita akan berhenti di sini Saya Rizal Sokapri, teruskan menonton Extra Awali Berita Sekolah di Malaysia. Salam hormat.